Okei, että ruskeissa. Udah guys, semakin kasar guys. Melubuk lagi kita guys. Ini nak kena. Lubuk ini nak sangkut. Ha? Ha? Lubuk semua dah sangkut tu. Lubuk mana? Saya ada di rai. Tu dah guys. Oh, tu dah. Dalam guys. Wah, cantik. Udah guys, semakin membara guys, semakin mengganas guys. Apabila otai berasi guys. Thank you.
manis guys, nyalep. Tibahin dulu buat toilet. Oh, nampak gelap sikit guys. Hari dah malam. Malam guys. Tunggu guys. Naskan tu, ih jaga tu. Ada petan ya. Petan apa? Lama kaki dia. Ada. Nih. Tuh, tuh nyelam abi. Nyelam abi. Nyelam ke lab? Nyelam. Ai ciru ya. Ciru. Sai dah. Cinta semakin ada guys. Rantai yang ini ada. Dia. Hari semakin gelap guys. Ya. Oh, itu dia. Putih tuh guys. Mantap. Mantap. Mantap.
Tuh dia. Oke, sehingga di sini saja video kita, guys. Ya, nanti kita tengok hasil deh.